Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustaffa dan saya seorang PADI Course Director. Dalam video ini saya akan membincangkan salah satu kursus yang saya jalankan iaitu PADI Instructor Development Course atau singkatannya IDC. Video kali ini saya akan membincangkan bersama kandidat saya mengenai Continuing Education Workshop. Tonton video ini sampai habis. Jangan lupa untuk subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like dan tekan loceng, dan jika anda suka dengan video klip ini, anda boleh sharekan dengan teman-teman anda yang berminat dengan PADI IDC. Sekiranya anda mempunyai sebarang persoalan ataupun pertanyaan tentang perbincangan kami, anda boleh tinggalkan di bahagian komen. Kita akan sambungkan kita punya workshop dalam continuing education, dan kali ini banyak berkaitan dengan advanced course. Okay. Get prepared with your instructor's manual, and I am going to share you with this slide. Now, you are teaching an advanced open water diver course and want to link two PADI specialty diver course to start student towards master scuba diver. All of you should clear that master scuba diver is a non-professional punya rating, tapi macam mana dia dapat title master scuba diver ni apabila dia ada 5 specialty course certifications. Persoalan dia sekarang, adakah advanced open water diver course boleh disekalikan ataupun linking dengan specialty diver course? Kita kena refer lah pada kita punya instructor manual. So, kalau kita buka instructor manual, where do you think, dekat topik mana yang menceritakan dengan linking mengenai linking course? Zam. Page 43. Yes. Page 43 dia berkaitan dengan, kita tengok page dia di bawah di 41 kan. Kalau kita tengok linking cost ni, kalau kita betul-betul dapat faham linking cost ni, kita jimat banyak masa dan kita boleh double up kita punya income. Okay. Just imagine 2 course, 1 dive. This is exactly, Edzlyzam has already experienced this. Kita buat specialty dengan other course as well. Kan? Rescue and specialty kita boleh combinekan. Dan even you have a dive master punya candidates kan, you boleh linkkan together on what other skills that dia boleh together. So masa hari tu kan 3 course 1 dive. Kita tengok apa yang kita boleh buat. Soalan tadi dia tanya advanced open water dengan specialty. Ni open water dengan specialty kita dah bincang. There you go. Found it. Page 47. Ha. Kat sini kan dia cakap specialty diver course to advanced open water course. Apa dia cakap? Dive 1 of the standardized PADI or aware specialty diver course may credit towards the related adventure dive in the advanced open water. So yang ini kita boleh buat advance dengan aware specialty, because aware specialty tu sebenarnya it's a non-diving. So satu hari dia buat advance, tapi malam tu kita refer bincangkan knowledge review dan kita boleh certifykan dia aware specialty like what we did in Redang. Exception, tengok apa pula. For the digital underwater photography specialty dive 1 may credit as adventure dive only if it is conducted using scuba equipment in open water. If not, then credit to digital underwater photography dive 2. 2 dive kita boleh buat kalau kita offer dia digital underwater photography specialty lah. Soalan dia sekarang balik kepada soalan courses. Apa courses yang kita boleh? Tadi dekat instructor manual page 47 dia cuma cakap linking course daripada open water kepada specialty. Dekat mana nak check benda ni? Kita tanya diri kita balik, specialty apa yang ada? First kali persoalan yang kita tanya, setiap training dive, maximum dive open water yang mereka boleh buat tu berapa? Refer kat table page 33.
for all the specialty summary. No, my question before that, satu hari kalau kita buat training, berapa maximum dive yang kita boleh buat? 3. Ya, betul. 3 je. Kita tak boleh buat lebih daripada 3 because it's violated the PADI standards. Okay, now 3 je dive maximum. Okay, now kita refer kepada yang Izam cakap, page 37. These are all the 33. 33 Summary of PADI specialty diver courses. Masalah dia cakap dekat sini, linking, kita tak boleh buat advance dengan specialty dalam satu dive. Advance course ataupun adventure dive dengan specialty, kita tak boleh sekalikan. Open water boleh, tapi project aware. Sebab project aware ataupun aware specialty tak ada dive. So kita boleh linkingkan. Tapi dengan advance, adventure dive dengan specialty, dia has to be stand alone. Dive untuk adventure, dive adventure je. Kita tak boleh buat skill lain. Untuk orang yang sama. Untuk orang yang sama. Kita cakap pasal student yang sama. Kalau student yang lain, kita boleh sekalikan dalam satu dive lah. Ni student yang sama. So, tapi student yang sama ni, dia nak buat advance, dia nak buat specialty juga. So, dia ada 3 dive aja. So, kita tengok satu dive dia dah pergi untuk buat adventure, tinggal 2 dive. Kita boleh certify dia dengan melihat apakah specialty yang ada 2 dive aja. 2 dive, hari yang sama, dia dah complete the specialty. So, dalam page yang ini, kita tengoklah ni, dekat kolom yang ini. Altitude dia boleh buat, which is unlikely lah dekat Malaysia. Tak ada. Malaysia tak ada. Mode, digital underwater photographer. Tadi pun digital underwater photographer dia bagi Tak exception. boleh, ada exception. Ada exception. DPV. Tak boleh, specialty instructor saja. Yes. Kalau kita tengok yang ini, kita kena tengok yang ni pula. Siapa yang boleh mengajar? Adakah kita boleh mengajar sebagai OWSI? You are not certified to teach unless you are certified DPV specialty instructor. So yang tadi boat diver pun tak boleh lah? Yalah, apa lagi? Altitude pun tak boleh? Altitude pun tak boleh. You must be a specialty instructor to that particular course. Project aware specialist saja boleh. Aware debris dengan shark tak boleh lah. PPB boleh? Kan? Kalau because Izam was looking at his potential ataupun dia punya credibility lah. Maknanya you are not. Tapi if you are a specialty on that particular area, then you boleh lah. Maknanya kalau aku ada rag, boleh tak aku ajar rag? Kita tengok rag. Boleh. Kalau boleh. kita ada rag. Kalau you are certified instructor to that particular specialty. Macam tu lah. Tapi tak boleh juga sebab dia 4 open water dive. Rag tak boleh lah. Dia baru buat advance. Ya, betul. So yang at your level, you boleh certified PPB. Then kita tengok balik soalan. How might... Bang, nak tanya satu. What happen kalau kita nak linkkan this boy, is open water, still in course, same guy, tapi kita linkkan dia punya PPB pada hujung dive, dua hujung kaki dia. Dive, maksudnya dive 3 dan dive 4. Boleh ke? Hari tu kau dah plan untuk open water diver course, diver tu berapa dive dah? Untuk hari tersebut 2 dive, untuk kita habiskan 3 dengan 4, let's say lah. Okay. Pada hari terakhir lah. 3 dengan 4. Dah akhir. So by 3 dengan 4. So by right, PPB perlukan 2 open water. Satu hari Izam bagi tahu 3 training dive sahaja. So kita tak boleh nak buat same guy untuk dive 3, buat dia punya tu plus PPB, tak boleh. Okay, good question. Dan kita kena tengok kalau kita buat specialty,
adventure dia PPB, the first dive adalah the adventure dive adalah the first dive of the specialty. Tengok pada advance kita share balik, kita pergi kepada advance atas sekali. The first dive of PADI specialty diver course for which there are standardized specialty instructor guide quality as adventure dive. Dia dah buat dive number 1 dah. So jawab soalan Din tadi, dia dah kira dia dah buat dive 1 untuk PPB sebab dia dah buat adventure PPB. So dia tinggal lagi satu je lah. So kau cakap tadi dia buat open water. Oh ni open water. Open water tak boleh lah. Dia kena buat 2 lagi. Betul. Kalau So advance dia. let's say okay. Kalau dalam hari tersebut kita ada 3 dive at least untuk course. So dive 4 tu kita buat untuk PPB sebab dive 4 kita punya recap dah makin kurang. So kebanyakannya is just a fun dive. So in between plus kan budak open water ni dengan PPB day 1, dive 1. Lepas tu nanti lepas kita dah keluar second dive kita buat the second dive untuk PPB saja. Tak boleh. Dia adventure dive dengan specialty kau tak boleh buat 2 dive 2 course dalam satu dive. Dalam satu. Instructor manual page 33. So kalau is different people tak jadi masalah lah maksudnya. Tak jadi masalah. Open water and then saya pula ambil. Ya betul. Okay, faham. Understood. Lauren. Macam open water, satu open water dive habiskan 3 and 4. Lepas tu kita ada student lain buat rescue. Kita sekalikan 2 individu yang lain. Instructor yang sama. Yang ini buat open water 3 and 4, maximum 18 meters. Yang dia ini buat scenario 1 and 2. Yalah, scenario 1 and 2. Satu dive, dua-dua turun. 2 different courses, satu dive. Tapi orang yang sama tak boleh. Okay, how might you integrate training and schedule the dive? Adventure tadi kita buat PPB kan? PPB aja boleh kan? Izam kata okay, he was looking at himself and I am able to teach PPB. Sekarang ni macam mana you nak aturkan you punya dive adventure dengan PPB supaya dia dapat certified as PPB dan memudahkan kerja. Katalah, kita bagi contoh yang kelas yang lepas. Kita ada PPB, kita jual PPB. Kita tak boleh nak tolak deep dive dengan navigation. 3. Kita kena pilih, berbincanglah adventure dive apa yang kita nak offer. Now, we have senang. Kita jual peak performance buoyancy which is at the shore. Lepas tu kita jual fish ID. Lepas tu kita jual night dive. That saves a lot of cost in terms of because navigation, peak performance buoyancy and night dive kita boleh buat di shore saja. I mean still open water. Let's say we have these 3. So dekat mana kita nak selitkan PPB tu? Adakah hari pertama? Katalah hari pertama kita punya schedule kan. PPB, navigation, night dive hari pertama. Hari kedua deep, fish ID. Dua-dua hari kedua tu boat dive. Lepas bincang besoknya dia kata saya nak buat specialty lah, saya setuju lah saya nak buat PPB specialty. Boleh tak sekalian? How you reschedule balik? Hari pertama dah tak boleh dah. Hari pertama kita dah buat 3 dive, dah tak boleh dah. Hari kedua kita buat apa tadi? Deep dive dengan fish ID dah 2. Tapi kita nak buat PPB lagi 2. Dah tak boleh juga. Apa kita punya suggestion? Tambahlah 1 hari. Tak boleh lah. Dalam masa 2 hari kalau atur. Kalau kita rombakkan balik, katalah Izam punya cadangan yang pertama sekali dia kata buat deep dulu. Buat deep dulu. Lepas tu macam mana Izam? Kau punya cadangan kau buat deep. Lepas tu kau buat PPB ke apa dah. Buat deep. Lepas tu tak boleh juga. So you have to add another one. In that case lah. Tapi kalau satu adventure dive aja, boleh kita buat PPB. Dive 1. Lepas tu kita buat navigation. Dive 2. Lepas tu kita buat PPB specialty dive nombor 2. Maknanya dive yang ketiga pada hari yang sama. Hari yang kedua kita dah tak boleh buat dah. Hari yang ketiga boleh balik. Boleh balik sebenarnya. Kita buat deep dengan fish ID kan. 2 dive. Tambah lagi 1. PPB yang kita hutang tu. Boleh tak? Tak boleh. Night dive kau nak letak mana? So
PPB yang last tu kita buat awal pagi supaya kita boleh balik pukul 11 tunggu ferry pukul 11. Pukul 8 dah turun air dah. Hari ketiga dah balik. Memang kita nak balik hari ketiga pun dan boleh lah. Tapi PPB Hari petang. PPB specialty yang dive number 2 tu kita kena buat pagi-pagi. Supaya by 10 o'clock kita keluar, kita buat debriefing ke apa bagai, pukul 11 ferry datang. So boleh hari ketiga boleh balik. Provided pagi-pagi tu kita habiskan specialty yang dive number 2. Tak tahu, on the first day tu yang night dive buat malam. PPB, navigation dengan night dive, dah 3 dive. So untuk habiskan dia punya advance, hari kedua dia buat deep dengan fish ID. Lepas tu petang tu dia balik boat dive, dia buat PPB dive 1, PPB specialty. Lepas tu pagi besoknya subuh tu, pagilah tak adalah subuh now, kita buat specialty dive 2. Logik kan? Double. Ada lagi kekeliruan di situ. Boleh It's a doable. Something like that lah. When you want to arrange macam kan kita nak make use, utilize the full apa tu, we have to look at the standards and apa yang kita offer tu, is it doable according to the standards and secara logistically-nya boleh digunakan lah. That is one of the to think about it lah. Those are the pages that you have to refer to when it comes to linking costs.